Mari sama-sama seperti biasa kita mulakan pertemuan dengan memohon taufik hidayah dan pimpinan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah hadiahkan kita ilmu yang penuh dengan barakah, ilmu yang menghasilkan ketaatan dalam diri kita untuk mematuhi perintah-perintahnya, untuk meninggalkan apa juga larangan dan kejahatannya, ilmu yang menjadi pelita menerangi perjalanan hidup kita sampailah saatnya kita kembali kepadanya dalam keadaan kita redha lagi diredainya. Di samping itu ada juga satu hajat dan permintaan daripada seorang jamaah kita untuk kita mendoakan kerahmatan, pengampunan, kebaikan untuk mindanya Hajah Miss binti Muhammad yang baru sahaja kembali ke rahmatullah. Ya, mudah-mudahan yang dihajatkan itu begitu juga dengan semua insan yang kita kasihi yang telah mendahului kita. Mudah-mudahan mereka itu diampunkan dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan semasa hidup mereka dahulu, diangkat darjat mereka di sisinya, dikurniakan rahmat dan kecintaan olehnya, ditempatkan di dalam tempat yang paling mulia sepanjang dunia ini masih wujud hinggalah sampai hari kebangkitan nanti. Dengan niat doa yang demikian, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, syukur kita dapat bertemu pada malam ini. Yang pergi bercuti pun dah kembali. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah terus kurniakan kebaikan kepada kita semua, menjadi hamba-Nya yang beriman, menjadi umat Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diridainya. Saya minta maaf malam ini suara agak rocker sikit, tapi mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dapat didengar dengan jelas dan Allah kurniakan kita hidayah dan taufik. Tuan-tuan dan puan sekalian, minggu lepas dalam kuliah kita sempena dengan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita telah membaca beberapa potong ayat masih lagi dalam surah Al-Imran. Ya. Minggu lepas kita baca ayat berapa tu? 143 143 sampai 147. 143 sampai 147. Surah Al-Imran. Cerita pasal tali kan kemarin? Betul? Pasal tali, betul? Ayalah, kita baca kemarin ayat antaranya ayat tali yang sebelum itu. Tali sebelum itu. Kemudian kita berumpat kepada ayat 143 dan 144, cerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Uhud, ya kan? Terdengar berita angin bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam gugur dibunuh musuh. Lalu sebahagian orang-orang yang iman mereka belum kuat membuat keputusan untuk lari meninggalkan medan pertempuran. Tapi kemudiannya Allah menggambarkan kisah itu dengan satu teguran, wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad itu sallallahu alaihi wasallam tidak lebih hanyalah seorang rasul yang diutus oleh Allah. Qad khalat min qablihi rusul, sebelumnya telah ada rasul-rasul yang diutuskan oleh Allah. Afa imma ta'aw qutila qalbtum ala a'qabikum. Apakah kalau Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mati,
atau dibunuh, apakah wajar kamu berpaling daripada agama Allah? Jadi ditegur para sahabat itu oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita dah uraikan alhamdulillah ayat yang tersebut. Baik, kita balik kepada apa yang kita bincangkan sebelum kuliah minggu lalu. Sebelum itu kita ada baca tentang tali, ingat tak? Kuliah 2 minggu yang lalu. Antaranya ayat 103 surah Al-Imran. Ingat tak? Ayat 103 surah Al-Imran, firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Dan berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah kesemuanya sekali, dan janganlah kamu berpecah belah. Ingat lagi tak kuliah tu yang kita uraikan satu persatu, ya, perkataan tali yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, untuk malam ni kita nak sambung. Lihat satu lagi ayat dalam surah Al-Imran yang ada sebut juga tentang tali. Jadi kita sempurnakan cerita tentang tali kemarin. Boleh? Tuan-tuan kalau lihat kemarin kita baca 103, ya kan? Sekarang kalau kita lihat tak jauh daripada situ, lihat ayat 112 surah Al-Imran. Dapat? 112 yang dimulakan dengan kalimah duribat. Ada? Baik, kita mulakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Duribat 'alaihimud dhillatu aynama thuqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas wa ba'u bighadabin minallah wa duribat 'alaihimul maskanah. Dzalika biannahum kanu yakfuruna biayatillahi wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq. Dzalika bima 'asaw wa kanu ya'tadun. Yang bermaksud duribat alaihim dhillan. Duribat asal daripada perkataan daraba, maknanya pukul. Kalau digunakan duribat, dipukul. Alaihim dhillan, ke atas mereka, dhillah, kehinaan. Cuma kalau kita terjemah bahasa Melayu, orang Melayu dah tak kata dipukul kehinaan ke atas seseorang, ya. Bahasa Melayu gunakan apa? Ditimpakan. Ya, jadi boleh kita gunakan ditimpakan. Kalau dalam terjemahan yang diletakkan atas meja ini, mereka itu diliputi kehinaan. Diliputi pun jarang orang kita gunakan. Ditimpakan kehinaan ke atas mereka, ya. Cuma digunakan perkataan duribat. Asalnya macam saya kata, duribat itu dipukul kehinaan ke atas mereka. Kenapa Allah gunakan perkataan duribat? Untuk membawa maksud Allah turunkan, Allah timpakan kehinaan ke atas mereka. Sebab manusia ini kalau sampai dihina Allah, dia sepatutnya rasa pedih, perih, sakit. Sedangkan kita kalau dihina orang aja kita dah rasa kekeritan, betul kan? Hati kita sakit kalau orang hina kita. Bayangkan kalau insan ini dihina oleh pencipta. Ya, maka sebab itu Allah gunakan perkataan duribat. Itu sebab yang pertama. Dan faktor yang kedua ialah kalau kita lihat ayat sebelumnya, ada diceritakan ringkasannya, ya. Diceritakan bahawa orang-orang ahli kitab yang tidak suka dengan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahli kitab di sini maksudnya orang-orang Yahudi. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai tiba di Madinah dalam peristiwa hijrah, orang Yahudi tak suka. Dan mereka berbuat macam-macam langkah, macam-macam hila, macam-macam pakatan untuk menyakiti orang-orang Islam. Tapi Allah kata dalam ayat 111, ayat sebelum kita baca tadi, Allah kata mereka tidak mampu buat apa-apa mudarat kepada kamu. Mereka cuba bunuh, kalau tidak dengan izin Allah tidak akan kamu itu terbunuh. Mereka nak hina, mereka nak buat apa pun tak akan mampu berjaya, kecuali kalau diizinkan Allah. Jadi sebagai balasan kepada kejahatan mereka,
Seolah-olah mereka itu berusaha nak memukul Nabi dengan orang-orang yang beriman, nak menjahannamkan Nabi dengan orang-orang beriman di Madinah. Maka Allah balas dengan dipukul ke atas mereka kehinaan. Nampak tak? Jadi sebab itu digunakan perkataan duribat. Jadi bila disebut duribat alaihim dhillan, ditimpakan ke atas mereka kehinaan. Mereka itu siapa? Ahli kitab, khususnya orang-orang Yahudi. Aindama tuqifu, di mana sahaja mereka berada. Ini balasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak cukup dengan hanya mereka itu ditimpakan oleh kehinaan. Allah juga sebut dalam ayat ini, nanti kita lihat, mereka itu turut dimurkai oleh Allah. Mereka itu turut ditimpakan dengan kemiskinan oleh Allah. Tetapi kalau orang-orang Yahudi ini, mereka tidak mahu ditimpakan kehinaan oleh Tuhan. Kalau mereka tidak mahu mendapat kemurkaan Tuhan, kalau mereka nak mengelak daripada ditimpakan dengan kemiskinan oleh Allah, Allah berikan jalan keluarnya. Boleh kalau tak nak ditimpakan kehinaan. Apa dia? Ini yang dikatakan oleh Allah, illa, kecuali bihablim minallah. Apa makna hablin? Kita dah jumpa perkataan hablin kemarin, tali. Kecuali hanya dengan tali bersama Allah, wa hablin minan nas, dan tali bersama manusia. Maknanya, wahai orang-orang Yahudi, mana aja kamu pergi, kamu tetap akan ditimpakan kehinaan. Kalau tak nak, boleh. Kamu tak akan dapat kehinaan kalau kamu jaga hubungan habl minallah. Hablin minallah, tali Allah, wa hablin minan nas, tali dengan manusia. Maknanya jaga hubungan. Nampak tak tuan? Kemarin ayat tentang wa'tasimu bihablin minallah, berpeganglah kamu dengan tali Allah. Itu Allah tunjukkan kepada orang Islam. Ingat tak? Orang beriman, jangan berpecah belah. Jangan lepaskan genggaman kamu dengan agama Allah. Bergantung hanya kepada Allah dalam keadaan kamu bersatu padu dengan tali Allah. Tapi kat sini Allah tunjukkan pula kepada orang-orang Yahudi. Nah, kalau orang Islam mulia sebab mereka berpegang dengan tali Allah. Ya kan? Orang Islam mulia kerana orang Islam ini berpegang dengan tali Allah. Orang Islam ini menjadi umat yang terbaik. Apa dalil umat Islam yang terbaik? Ayat yang sebelum ini, ayat 110. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Kamulah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Nampak tak kaitannya dekat ayat ini? Orang Islam dikatakan berpeganglah dengan agama Allah, dengan tali Allah. Kalau berpegang, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Kamu sebaik-baik umat. Sekarang cerita Allah tunjuk pada orang Yahudi pula. Kamu pula wahai Yahudi, kamu hina. Hina. Kecuali kalau kamu pun ikut berpegang dengan tali Allah. Dan begitu juga tadi sesama manusia, seperti mana yang diperintahkan kepada umat yang beriman. Pengajaran dan peringatan kepada kita ialah, kalau orang Islam disuruh berpegang dengan tali Allah, dengan sebab itu dia jadi beriman, betul-betul iman. Dia suka mengajak kepada kebaikan, dia mencegah daripada keburukan. Dengan sebab itu menjadi sebaik-baik umat. Yang umat Islam sebaik-baik umat itu boleh hilang kebaikan kalau dia melepaskan tali Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah yang telah berlaku ke atas orang-orang yang Yahudi. Betul? Jadi bila kita baca ayat ni, kalau orang yang baca dengan sekali pandang, dia kata, wah hebatnya kita. Itu orang Islam, khairul ummah. Tengok orang Yahudi hina. Apa-apa Yahudi ni, pasal Allah dah hinakan mereka. Jangan setakat melihat seperti itu. Jangan melihat hanya kita baik dan Yahudi itu hina, tetapi jadikan iktibar bahawa kebaikan yang Allah kurniakan kepada kita boleh hilang, dan kita boleh jatuh hina seperti orang Yahudi kalau kita tidak mahu berpegang dengan tali Allah. Itu syarat kemuliaan, dan itulah sebab kehinaan ditimpakan kepada orang-orang Yahudi, sebab tidak berpegang dengan tali Allah.
tidak menjaga tali hubungan sesama manusia. Jelas? Wa ba'u bi ghadabin min Allah, dan mereka itu kembali mendapatkan kemurkaan daripada Allah. Ini balasan kedua yang saya katakan tadi. Pertama, hina. Kedua mendapat kemurkaan Allah. Wa dhuribat alaihimul maskanah, dan mereka itu ditimpakan dengan kemiskinan. 3 balasan. Di mana ni? Dunia ke akhirat? Baru kat dunia. Akhirat belum cerita lagi. Kat dunia ditimpakan oleh Allah kehinaan, kemurkaan, kemiskinan. Tuan-tuan, agak-agak orang Islam kebal ke daripada ini? Oh, ini orang Yahudi padan muka dia. Kita tak ada. Kita garanti tak hina, kita garanti tak dapat murka Allah, kita garanti tak jatuh miskin. Ada garanti ke? Tak. Kalau kita tidak menjaga kemuliaan yang Allah berikan kepada kita. Dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Itu semuanya berlaku kepada orang Yahudi dengan sebab apa? Nombor 1, yakfuruna bi ayatillah. Mereka kufur dan ingkar terhadap ayat-ayat Allah. Wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq, dan mereka itu membunuh nabi-nabi tanpa kebenaran. Itu kan sejarah Bani Israel yang terdahulu. Allah turunkan ayat yang namanya kitab Taurat. Bukan pegang betul-betul pun. Lepas itu datang Nabi Isa membawa kitab Injil. Mereka tolak, tak nak terima. Apatah lagi yang namanya Al-Quran. Yakfuruna bi ayatillah. Bukan setakat tak nak percaya, ingkar, melawan. Malah Nabi yang bawa kitab Allah, Nabi-Nabi yang diutus oleh Allah untuk memimpin mereka, dibunuh oleh mereka. Begitu sekali kejahatan Bani Israel. Dzalika bima asaw. Itu adalah dengan sebab keingkaran mereka. Asaw daripada perkataan asa maknanya melawan, ingkar. Ya, datanglah perkataan maksiat. Maksiat dinamakan maksiat sebab dia satu perkara yang dilakukan melanggar perintah Allah. Itu maksiat. Perkataan asal, ya. Wa kanu ya'tadun, dan mereka itu melampaui batas. Jadi kalau kita lihat ada 2 aspek. Nombor 1, ingkar dan lawan. Apa Allah suruh, tak nak ikut. Apa Allah suruh, tak nak buat. Yang kedua, melanggar batas. Apa yang Allah larang, apa yang Allah tegak, mereka langgar. Dua-dua salah. Padahal kita ini disuruh, apa Allah suruh, buat. Apa Allah larang, jangan langgar, ya kan? Bagi mereka, apa yang Allah suruh, mereka ingkar. Apa yang Allah larang, mereka langgar dan melampaui batas. Baik, tuan-tuan dan puan sekalian, lihat ya, ayat ini ditujukan kepada Bani Israel. Allah kata kesalahan mereka yang mereka buat ialah kufur dengan ayat-ayat Allah, membunuh para nabi, ingkar dengan perintah Allah, melampaui batas, melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah. Okey? Dan dengan sebab itu mereka mendapat balasan 3 jenis keburukan yang Allah timpakan ke atas mereka. Nombor 1, az-zillah. Kehinaan. Wa dhuribat alaihim dhillan aynama. Yang kedua, ghadab. Wa ba'u bi ghadabin min Allah. Apa dia ghadab? Kemurkaan. Kemurkaan siapa? Allah. Kerana ini kita lihat dalam surah Al-Fatihah, kita minta kita diberikan hidayah oleh Allah
Ikut jalan siapa? Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan mereka yang kau berikan nikmat, ya kan? Ghairil maghdubi 'alaihim, bukan jalan mereka yang dimurkai. Siapa tu mereka yang dimurkai? Orang-orang Yahudi. Sebab ada ayat mengatakan orang Yahudi lah yang mendapat pembukaan daripada Allah, ya. Dan yang ketiga apa? Al-maskan. Wa duribat 'alaihimul maskan. Ataupun kemiskinan. Soalan, firman Allah ini benar ke tak benar? Nah deh, orang beriman percaya dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak mungkin Allah yang Maha Suci itu berbohong. Soalan, dalam dunia hari ini orang Yahudi miskin. Mereka yang berkaya. Ekonomi dunia ni pada hari ini di dalam kawalan tangan siapa? The Jews. Jadi firman Allah ni betul ke tak betul? Macam tak betul. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mereka ditipukan kemiskinan. Kata Allah, tak hina. Hina tu okey lah, satu dunia tutup kan. Mereka dimurkai oleh Allah. Okey lah, kita Allah tahulah pemurkaan ni bukan sampai kita nampak. Tapi Allah kata ditipukan ke atas mereka al-maskanah, kemiskinan. Betul ke? Mereka yang memegang kekayaan dunia, mereka yang mengatur ekonomi dunia. Berapa banyak negara, kalau mereka tu tak buat apa pun yang boleh menyebabkan goncang ekonomi dunia. Berapa banyak negara yang semalamnya duitnya tinggi nilai tiba-tiba boleh jatuh, ya kan? Nak menjawab persoalan ini, bagaimana kita memahami bahawa orang-orang Yahudi itu ditimpakan kemiskinan oleh Allah? Kita boleh melihat daripada beberapa sudut. Pertama, kalau kita lihat tafsiran yang diberikan oleh sebahagian ulama kita, mereka merujuk kepada hadis Nabi SAW. Nabi bersabda, Nabi kata, laisal ghina an kathratil ghar, an kathratil 'arab, walakinnal ghina minan nafs. Yang namanya kekayaan, yang sebenar-benarnya hakikat kekayaan, itu tidak diukur dengan banyaknya melambak harta dunia, tak. Walakinnal ghina, tetapi yang sebenar-benarnya kekayaan, ghinan nafs, ialah kekayaan hati dan jiwa. Itu sebenarnya kaya. Apa itu kekayaan jiwa? Penuh dengan iman, hati bersih, jiwa yang mulia, pribadinya baik. Itu orang kaya. Sebab itu orang seperti ini, walaupun hartanya sederhana, tetap dipandang mulia. Tapi kalau orang yang hartanya banyak, melimpah-limpah, rumah bukan setakat kat Singapura, kat London satu, kat Sydney satu, kat Perancis satu, tapi kalau jiwanya kotor, akhlaknya busuk, orang kena hina. Tak ada nilai harta dia. Orang kaya, orang miskin, ya kan? Tafsiran pertama, bila ada yang mempersoalkan betul ke orang Yahudi itu ditimpakan kemiskinan oleh Allah, maka kita kata berdasarkan hadis Nabi SAW, kemiskinan tidak diukur dengan harta, tetapi kemiskinan diukur dengan jiwa dan kepribadian. Sebab itu kalau disebut orang Melayu ni kaya apa? Kaya budi dan bahasa Allah. Walaupun berapa kedai kaya, pasal kita rasa kita ada budi bahasa. Satulah, ya. Tapi boleh kita lihat juga bahawa kalau kita nak maksudkan kemiskinan ini dengan kemiskinan fizikal, kemiskinan harta, kemiskinan dunia, selain daripada setakat kemiskinan hati dan jiwa,
Ya kan? Boleh kita fahamkan daripada beberapa sudut. Yang pertama, tuan-tuan, lebih kurang sekarang dah turun ke berapa? 21, 21st century. Lebih kurang abad ke-15 Masihi, ada seorang ulama pemikir Islam yang besar yang bercakap tentang turun dan naiknya tamadun manusia, the rise and fall of civilizations. Dan tokoh itu bernama Ibnu Khaldun rahimahullah. Dia hidup dalam abad 14-15. Dia meninggal pada tahun 15, awal 15 something lah, ya, ikut kalender Masih. Ibnu Khaldun ini dia hidup dalam zaman pemerintahan daulah Islam yang itu dah sampai ke puncak dan mula menampakkan tanda-tanda akan turun. Bermakna dia hidup, kita kata tadi, dalam abad 15. Kalau ikut kalender Islam, hijrah lebih kurang tahun 500 Hijriah. 700 Hijriah. Lebih kurang 700 Hijriah. Dah 700 tahun daripada mula Rasulullah SAW ada berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Daripada zaman Nabi bawa pada zaman Khulafa Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Islam tu makin naik kan? Menjadi mulia, hebat, kuat. Zaman Daulah Umayyah sampai zaman Abbasiyah. Jadi sepanjang 700 tahun sampailah zaman Imam Ibnu Khaldun, Daulah Islamiyah, umat Islam dan agama Islam sudah sampai kepada kemuncak dan mula nampak tanda-tanda dia mendatar dan mungkin akan menurun. Zaman hidupnya Ibnu Khaldun juga, negara-negara barat yang sebelum itu hidup dalam zaman kegelapan mula nampak tanda-tanda ada nak kebangkitan. Masyarakat Eropah dan masyarakat barat mula mempersoalkan tentang ilmu, mula mencari kebenaran berdasarkan sains, mula mempersoalkan otoriti yang dipegang oleh pihak gereja. Itu mula nampak tanda-tanda akan naik. Jadi Ibnu Khaldun dia memikirkan apa yang menyebabkan sesuatu bangsa, satu kaum, satu umat ini boleh membawa dia naik bertambah mulia dan bertambah kuat dan bertambah disegani. Dan apa pula faktor-faktor yang menyebabkan bangsa-bangsa yang lain, negara-negara yang lain semakin jatuh dan jatuh. Lalu timbullah apa yang dikatakan sebagai turun naiknya tamadun manusia, the rise and fall of civilizations. There is a cycle of civilizations. Ada tamadun yang mulia ke puncak seperti tamadun Cina, seperti tamadun Mesir. Bila berlalu satu tempoh yang lama dalam sejarah, ada masanya dia turun. Ada sebahagian bangsa tamadunnya pernah hina, tak ada orang pandang, seperti orang Arab. Tapi satu masa dia naik. Dan benda yang naik, tamadun ini, ada pusingannya dia akan turun kembali. Yang dulu pernah turun, ada pusingannya dia akan naik kembali. Dan ini adalah satu fenomena perkara yang berlaku dalam kehidupan bangsa, kaum dan dunia yang dikaji oleh Imam Ibnu Khaldun. Kan? Jadi kalau kita nak kata orang-orang Yahudi itu miskin, betul ke dia miskin? Padahal sekarang dia kaya. Tuan-tuan, bila kita lihat kekuatan, kemuliaan, kegemilangan sesuatu bangsa dengan kehinaannya, kan kita kata ada naik, ada turun, ada naik. Yang namanya bangsa Yahudi yang disebut oleh Allah dalam ayat ini Ahlul Kitab, yang kita nampak sekarang mereka itu kaya, pegang ekonomi dunia, mengawal ekonomi dunia. Sejak bila saya? Sejak bila? 300 tahun yang lalu?
Sampaikan orang yang pelihara negara, mereka mengawal politik, mengawal ekonomi negara yang menjadi super power dunia pada hari ini sebagai contoh. Sejak bila? Sejak Perang Dunia Kedua. Betul tak? Sejak Perang Dunia Kedua. Kurang daripada 100 tahun yang lalu. Yang sebenarnya tempoh 100 tahun, kalau dilihat dalam sepanjang sejarah dan tamadun manusia, ada satu tempoh yang sangat sedikit dan satu tempoh yang sangat tinggi. 100 tahun is a very short period of time. Sedangkan tamadun manusia dah beribu tahun lamanya. Sebelum Islam dah ada tamadun manusia lain. Sebelum Perang Dunia Kedua, orang-orang Yahudi tak ada apa-apa, kan? Dalam sejarah tu mereka dihina, mereka ditindas, mereka merempat dari satu tempat ke tempat yang lain. Tak ada negara, terbuang orang-orang Yahudi. Kita boleh baca lah. Malah dalam Perang Dunia Kedua pun mereka itu hampir lupus. Ya kan? Diperlakukan oleh Hitler, kan? Sejarah yang kita dah tahu lah. Jadi kalaulah sepanjang ribuan tahun, kalau ada satu bangsa yang geraknya turun, hina, miskin, tak memiliki apa-apa, negara tak ada, tamadun tak ada, harta tak ada, kuasa tak ada, pengaruh tak ada, malah kemuliaan pun tidak dimiliki. Ribuan tahun. Lalu dalam tempoh 100 tahun yang terakhir ini dia naik sedikit. Atau sebagai satu bangsa, sebagai satu tamadun, bila sekarang ni walaupun dia pegang ekonomi dunia, masih layak tak kita katakan mereka sebenarnya miskin? Ada bangsa yang lain, ada umat yang lain walaupun sekarang ni tak memiliki apa-apa, tapi mungkin tamadun dia duduk selama ribuan tahun, ratusan tahun mereka mulia. Tak bandingkan dengan orang ataupun bangsa yang dah ribuan tahun tidak memiliki apa-apa. Baru in the last 70 years, 80 years, baru dapat mereka dapat pegang kuasa ataupun kekayaan. Dan itu kita tak tahu kekal lama kan. Boleh faham maksud saya? So kalau kita melihat, kita bincangkan dari sudut Ibn Khaldun, pandangannya teori tentang bangun dan jatuhnya ketamadunan. Memang betul lah orang yang begitu adalah orang yang diikutkan dengan kemiskinan. Hina mereka. Nampak tak? Sudut yang kedua, tuan-tuan, miskin ni is very relative. Betul tak? Miskin ni relatif. Pak Haji minta maaf lah untuk saya cakap relatif. Relatif ni maknanya, tuan-tuan, miskin tak miskin seseorang kan dilihat hanya pada kedudukan, pendapatan ataupun harta yang seseorang miliki. Tetapi kita katakan dia miskin sebab dibandingkan dengan orang lain. Itu makna relatif. Jadi kalau kita nak menjawab persoalan betul orang yang miskin, kita kata betul. Menggunakan apa? Menggunakan theory of relativity. Tapi bukan yang dalam bidang fizik. Kalau dalam bidang fizik ada theory of special and general relativity yang diperkenalkan oleh Albert Einstein. Itu lain, itu bab fizik. Ini social relativity. Contoh lihat ya, saya nak tanya, kalau ada seorang berpendapatan, katalah dia bekerja cari nafkah untuk keluarga, berpendapatan $2,000. Kita nak klasifikasikan, nak masukkan dia dalam kumpulan miskin, boleh ke tak boleh? Orang yang berpendapatan $2,000 miskin tak dia? Kita kata kalau orang ni kerja di Singapura, ada pendapatan $2,000, tapi hidupnya di Malaysia, katalah belanja kat Malaysia, rumah tanah ada, tak payah nak bayar loan lagi, tak ada pinjaman bank lagi, belanjanya dengan duit Malaysia, anaknya seorang. Kalau dia kerja pendapatan tiap bulan $2,000, boleh tak kata dia miskin? $2,000
Exchange rate untuk Malaysia ringgit hari ni berapa? 2.64, 2.62. Oh, 5,000 lebih. Kat Malaysia rumah ada, kebun ada, anak seorang, 5,000 ringgit, miskin ke tuan? Tapi bagi orang yang tinggal di Singapura, pendapatan $2,000, anaknya 6, isteri tak kerja, boleh masuk dalam kategori miskin tak? Okeylah nak tahu miskin ke tidak. Bukan saya nak kata tuan-tuan kalau ada gaji kurang 2,000 miskin, awak tak. Saya nak kata ukuran miskin. Kalau ikut ukuran orang yang layak terima bantuan zakat sekarang, anak 6, kalau pendapatannya $2,000 untuk satu keluarga, itu layak terima zakat. Bantuan bahagian fakir miskin. Sebab ukuran per kapita yang kita ada sekarang ialah kalau dalam keluarga per capita income $350. Kalau kurang daripada $350, satu orang dalam keluarga dikira termasuk kategori yang boleh mohon bahagian zakat fakir miskin. $2,000 hidup keluarga 8 orang sebab anaknya 6. Cuba bagi $2,000 bagi 8. Berapa SMS sampai dari sana? 2,000. Kurang daripada per kapita 350. Dia kalau datang mohon minta bantuan zakat akan dipertimbangkan. Bukan setakat zakat, malah sekarang ini kan kita tahu government ada siapkan bantuan-bantuan kewangan untuk mereka yang memerlukan. Tuan-tuan, batasan itu telah dinaikkan. Lebih ramai orang yang mampu datang minta peruntukan digunakan untuk pendidikan anak-anak, keperluan keluarga. Saya nak minta tuan-tuan dan puan-puan sekalian, cuba cek, periksa kalau tuan-tuan layak mendapat peruntukan itu, mohon dan mintalah. Itu peruntukan yang government dan peruntukan untuk kita. Bukan kita datang nak mengemis, tidak, dan bahagian kita. Jadi tuan-tuan kalau ada pendapatan 2,000, katalah anaknya 6, hatta kalau anak 5 pun layak minta. Saya nak minta kat mana Ustaz, saya tak tahu. Nak jumpa menteri ke, nak jumpa MP ke, saya tak tahu. Ustaz tak pandai nak minta-minta. Tuan-tuan, kalau susah sangat datang ke Masjid Darul Ma'mun. Kalau orang yang ikuti kuliah ini daripada kawasan lain, masjid-masjid tuan-tuan juga datang tanya, jumpa dengan pegawai pembangunan sosial masing-masing. Masjid Darul Ma'mun ada Social Development Officer, Ustazah apa? Nur Fadilah. Datang, Pak Puan tanya, inilah Ustazah, saya datang ministri ini, pendapatan saya begini, anak saya sekian ramai. Adakah Ustazah boleh bantu tak tengok sama ada saya layak untuk memohon? Ini bukan minta sedekah tidak, tapi memanfaatkan peruntukan yang telah diberikan kepada kita. Allah Ustaz tak sampai hati lah Ustaz nak minta duit masjid. Masjid pun nak pakai duit, masjid pun minta derma orang. Tuan-tuan, pegawai-pegawai pembangunan sosial di masjid-masjid bukan bila uruskan, bila buat permohonan, dia proses, bukan terus nak kasih duit dari masjid, tidak. Dia akan bantu supaya kita ini dapat bahagian daripada agensi pemerintah yang lain. Mungkin daripada Ministry of Education ada bahagian kepada anak kita yang kita tak tahu sebab pendapatan kita rendah. Oh, tak salah kita meminta sesuatu yang memang diperuntukkan untuk kita. Pegawai masjid akan carikan, akan nasihat kita, bila tuan-tuan kalau ikut kriteria layak, tuan jumpa dengan agensi ini, pejabat ini, dia akan bantu kita. Bukan terus kasih duit tamu masjid tak. Ya kan? Haji Muzari ya. Tak salah dapat manfaat daripada peruntukan. Yang salah kita salah gunakan. Dapat ekstra 1 bulan $200 untuk sekolah anak, untuk program tahap tuition ke, program pekayaan, kita beli handphone baru. Itu yang salah. Dapat duit zakat mungkin untuk keperluan klinik, mungkin kita boleh manfaatkan belikan makanan berkhasiat untuk anak-anak. Selama ni seminggu sekali, seminggu 2 kali saya kasih makan Maggi, udang kering, ikan kering. Pasal kita pun ada kesempitan. Mungkin dengan bantuan itu kita berikan makanan yang lebih berkhasiat, membantu pembangunan minda anak-anak kita. Tak salah tuan. Malah Rasulullah SAW, saya tak ingat hadisnya lafaz ni. Rasulullah SAW pernah memberikan amaran betapa Allah murka kepada orang
yang memerlukan bantuan tapi tidak mampu minta bantuan. Salah kalau ada orang yang merasa saya malu lah Ustaz, nama baik saya tercemar, harga diri kami keluarga tu. Bolehlah insya-Allah, sedangkan bulat dalam batu pun boleh hidup. Ini bukan kita minta sedekah, bukan mengemis, tapi peruntukan ada. Nabi marah dan Allah murka orang yang dalam keperluan tapi tidak mahu mencari bantuan. Ya kan? Jadi tuan-tuan, insya-Allah cuba lihat pendapatan kita, kita semak masing-masing. Anak kita berapa ramai, kalau bukan kita pun mungkin ada saudara mara kita. Mohon bantu. Ini nak balik pada cerita tadi lah, kemiskinan merayap mengira. Saya promote sikit ya, rugi orang lain manfaatkan, kita tak manfaatkan ya. Miskin itu relatif. Kalau seorang itu pendapatan $2,000, anak 6, layak terima zakat tak? Sebab ikut keadaan kita Singapura, dia berada di paras yang layak mendapat bantuan. Tapi kalau orang jiran sebelah dia pendapatan $2,000, tak ada anak, suami isteri aja, mak bapak pun dah tak ada, tak perlu tanggung sama-sama, suami isteri aja. Isteri pun kerja, suami dapat $2,000, isteri pun dapat $2,000. Jadi kalau pendapatan suami orang sebelah tu $2,000, dia kira miskin tak kan? Yang ini kenapa suami pendapatan $2,000 juga, yang itu $2,000 juga, tapi yang ini layak terima bagian zakat golongan fakir miskin, yang itu tak layak terima. Sebab keperluan dia. Miskin itu relatif. Miskin itu dinamakan jadi miskin sebab dibandingkan dengan orang lain. Kadang-kadang tuan, orang yang miskin itu tak dilihat sebagai miskin. Kalau kelilingnya orang lain semua lebih miskin daripada dia. Betul? Betul tak? Orang itu mungkin miskin, tapi tengok keliling, orang lain lah semua lebih miskin daripada dia. Orang tak nampak dia sebagai miskin. Saya nak cerita tentang orang Yahudi. Allah kata mereka ditimpa kemiskinan. Gunakan teori social relativity tadi. Bukan sebab dia tu kaya sampai kita nak persoalkan ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi mereka itu dinampak ataupun dilihat kaya sebab ada umat lain yang sepatutnya kaya dan jauh lebih mulia, tapi mereka tidak berada di atas daripada dia. Siapa tu mereka yang lain yang sepatutnya lebih tinggi, mulia, kaya, kekuatan mereka miliki, dihormati, disegani. Tapi sebab yang mulia ini Yahudi begini, ada bangsa lain yang begini. Tapi sebab apa? Sebab yang patutnya di atas ini sekarang jatuh di bawah. Yang sepatutnya mulia ini sekarang sedang hina. Sebab itu yang dia ni kat sini nampak mulia, nampak kaya, nampak lebih. Nampak tak tuan? Siapa ni golongan yang patut ke atas tapi ada kat bawah sekarang? Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas, yang disebut dalam 2 ayat sebelum ini. Tuan-tuan, orang Yahudi tidak berada di tempat dan tidak memiliki daerah yang boleh menikmati sumber asli. Orang Yahudi tak memiliki apa-apa tuan. Mereka ada negara sekarang yang mereka kata negara sah mereka. Negara itu potang, tak ada sumber asli. Tapi umat Nabi Muhammad SAW dari segi sumber asli yang Allah hadiahkan kepada kita, sepatutnya kita kaya atau kita miskin? Di Indonesia, di Malaysia, negara-negara Arab kaya dengan minyak, kaya dengan timah, kaya macam-macam kekayaan Allah beri kepada kita. Sepatutnya kita terus hidup sebagai khairul ummah. Kalau kita khairul ummah, yang tak ada apa-apa, kita don't have anything. Jadi sebab kita di sini, sebab itu mereka nampak kaya. Jadi tak salah firman Allah Subhanahu Wa Taala. Duribat alaihim sekarang. Kita nak gunakan teori the rise and fall of civilization yang diperkenalkan oleh Ibn Khaldun ke? Kita nak pakai teori social relativity untuk mengukur kemiskinan dan kekayaan ke? Ataupun kita nak tafsirkan dengan pengertian hakikat sebenar kemiskinan seperti mana yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis, kaya sebenarnya ialah kaya jiwa.
Orang Yahudi tidak kaya jiwa. Masalahnya orang Islam pun gagal untuk kaya jiwa. Itu krisis kita. Itu krisis kita. Maka kita melihat dan kita renungkan, tuan-tuan dan puan sekalian, jadikan iktibar ayat ini. Allah mengatakan orang-orang Yahudi ditimpakan zillah. Pada hari ini orang Islam ada tak ditimpakan zillah? Orang Yahudi dalam ayat ini dikatakan oleh Allah ditimpakan dengan maskalah kemiskinan. Pada hari ini siapa lebih miskin daripada siapa dibandingkan umat Nabi yang sepatutnya khairul ummah dengan ahli kitab yang disebut oleh Allah Subhanahu. Apa pengajaran untuk kita? Pengajarannya ialah sekarang kita tanggung jawab kita orang yang beriman untuk melihat bahawa Allah Subhanahu wa taala menetapkan kemuliaan yang tinggi untuk orang yang beriman. Tetapi bila kita gagal, wa'tasimu bihablillahi jami'an, pegang dengan tali Allah sama-sama, semua tali Allah kita pegang, kita lepaskan tali Allah. Kesilapan orang-orang Yahudi yang tidak menjaga hablin minallah, tidak menjaga hablin minan nas, itu juga kesilapan yang kita lakukan sampai hari ini. Dan kita tidak mau memikirkan apakah langkah yang sepatutnya kita ambil. Bila kita kata kita ini sebagai orang Islam, sebagai umat Nabi, bila sambut maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, minta maaf tuan-tuan, ini teguran untuk diri saya sendiri dan pesanan untuk kita bersama. Cuba kita perhatikan. Kita kata kita nak ikut Nabi, kita nak jadi umat Nabi yang sebenarnya. Apa tindakan kita dan apa langkah kita? Kita wa'tasimu bihablillah jami'an tak gagal. Antara yang nak sambut maulid dengan tak sambut maulid pun gaduh tak habis. Sampai hari ini masih lagi ceritanya imai tangguh budak. Kita berpecah belah. Kita tak wa'tasimu bihablillah. Kita tidak mampu menerima orang lain yang merupakan saudara kita mempunyai pandangan yang berbeza daripada kita. Kita tak boleh terima. Macam mana kita nak kembalikan kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas? Dan keadaan ini tidak boleh berubah dengan hanya kita mengutuk. Bila ada sesuatu berita, kalau Israel mesti dikutuk, kita mesti kutuk Israel. Statements do not change things. Condemning tak meningkatkan kedudukan kita. Memang kalau perlu kutuk, kita kutuklah, ya kan? Kalau kena buat statement, tapi tak cukup dengan itu. It's how we uplift together. Kita ingin bangunkan kembali. Sebab itu Ibn Khaldun 700 tahun yang lalu dah menulis formulanya untuk sesebuah umat, satu kaum, satu bangsa itu naik kembali kalau ada dalam keadaan menurun. Kita boleh baca dan diterjemahkan dalam bahasa Inggeris. Kitabnya Muqaddimah. Atau bahasa Inggeris diterjemahkan jadi apa? Saya pernah baca kitab Ibn Khaldun dalam bahasa Inggeris dan diterjemahkan. Tapi kitab bahasa Arab yang asal Muqaddimah, kitab yang besar, sampai sekarang masih lagi dikaji. Apa nama Muqaddimah? Kalau kata buka buku Muqaddimah, apa Muqaddimah? Baru gesek, baru pembuka bicara, baru opening Muqaddimah, first chapter, belum first chapter apa? Preface. Baru preface. Tak tahu Ibn Khaldun kalau tulis sampai last chapter berapa besar kalau kita ambil. Cari buku ni, Muqaddimah, ada dijual di bookstores, translated into English. Dia berikan formula. Kita baca, kita cerminkan pada keadaan kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Antaranya yang dia kata antara faktor yang penting, banyak kesenaraikan. Tapi kalau kita baca ayat ni tentang orang-orang Yahudi zaman Nabi SAW, kita nampak ada pun. First dia kata pun, ad-din was-thaqafah. Din maknanya agama. Sebagai satu bangsa, satu umat, any nation, negara mana pun, kalau tidak ada Tuhan dalam kehidupan, dia tak akan mampu naik kembali.
Begitu dengan orang Yahudi. Bila mereka meninggalkan Tuhan, kata Allah kan, mereka ingkar pada ayat Allah, mereka bunuh para nabi, tak laksanakan arahan Allah, melanggar batasan, tak ada Tuhan. Sebab itu jatuh sampai ditimpakan zillah, ghadab dan askan. Urusan tinggi. Persoalan kita umat Nabi Muhammad SAW, ada tak di agama, akidah, iman dalam diri dan kehidupan. Nombor 2, thaqafah. Thaqafah ni nak terjemah, kalau kita buka dictionary Arabic English, thaqafah dia akan biasa translate dengan culture. Tapi kurang tepat. Thaqafah ni pemikiran, jiwa, ilmu, penguasaan pengetahuan kita, tindak tanduk kita. Tak cukup dengan hanya agama kenal Tuhan saja, nak jadi orang baik siap untuk akhirat, tak cukup. Tapi kehidupan dunia perlu ada thaqafah, ada ilmu, penguasaan. Sebab ilmu itulah yang akan memacu satu tamadun itu naik. Apabila satu kaum dan satu bangsa meninggalkan thaqafah, meninggalkan ilmu, dia akan jatuh. Dan itu yang berlaku dalam umat Islam. Sebab itu kalau tuan-tuan baca Muqaddimah Ibn Khaldun, dia tulis panjang. Dia klasifikasikan ilmu-ilmu yang ada, ilmu geografi, ilmu kemasyarakatan. Dia semua uraikan apa hakikat ilmu akidah, apa hakikat ilmu ulum Quran. Sebab dia nak tekankan kepada umat Islam dan umat manusia seluruhnya, tanpa ilmu kita tak akan mampu mencari kemuliaan yang disediakan oleh Allah Subhanahu. Ya. Baik. Maka tuan-tuan dan puan sekalian, sebab itu saya katakan kemarin dalam kuliah minggu lepas, betapa ajaran Nabi Muhammad SAW ini ialah ajaran yang mengajak kita meningkatkan kehidupan, menyuburkan kehidupan. Ingat tak kita minggu lepas bagaimana ada sepulungan sahabat datang jumpa Nabi, kata, rugi kita tak dapat mati syahid macam sahabat kita yang mati syahid dalam perang Badar. Ingat tak minggu lepas? Walaupun mati syahid itu mati yang mulia, tapi Islam bukan datang untuk menyuruh kita mati, tapi untuk mencari kegebilangan dan kemenangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dipuji oleh Allah umat yang terdahulu yang beriman, yang doa mereka ialah, ya Allah, ampunkanlah dosa kami, tetapkanlah pendirian kami, kurniakanlah kemenangan kepada kami. Itu khairul ummatin linnas. Ya. Jadi kita reflect, insya-Allah kita muhasabah, kita perhatikan, kita cerminkan diri kita, masyarakat kita. Kita jalan terus. Agama Islam tidak menyuruh kita duduk diam. Agama Islam bukan agama yang diajar oleh Nabi SAW untuk hanya duduk siapkan diri untuk mati. Tetapi agama Islam adalah agama yang meletakkan amanah yang besar ke atas diri kita, sebab dijanjikan kemuliaan yang begitu tinggi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ada di antara kita merasakan, saya dah hidup 70 tahun Ustaz, nak buat apa lagi, besok lusa sampai masa ni kan seorang muda-muda je lah. Tak, yang muda dengan usia muda kita dan tenaga yang masih ada, yang sudah lanjut pun apa saja kebaikan tidak pernah kecil pada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, mungkin ada di antara kita merasakan kita dah tak ada tenaga, dah habis, kita pun dah bersara dah 20 tahun sampai sekarang, dah tak ada kerja lagi, tak ada apa kita boleh buat. Tuan-tuan, dengan apapun kebaikan yang kita lakukan, mengelakkan diri kita daripada melakukan kejahatan, angkat tangan doa, beri sokongan kepada orang muda, beri bimbingan dan teguran, insya-Allah, walaupun kita tak mampu curahkan dengan tenaga, tetapi dengan keimanan, keikhlasan, kesungguhan kita memberikan sokongan dengan doa, malaikat turut mendoakan kejayaan dan kemuliaan untuk kita sebagai sebuah masyarakat. InsyaAllah kita usaha. Dan inilah kita harapkan, jangan mengulang kembali kehinaan akibat daripada kesilapan yang dilakukan oleh orang-orang yang kita bukan orang-orang yang hina. Ya. Dan insyaAllah saya merancang untuk baca lagi 1-2 ayat yang lain, kisah tentang bagaimana Sayyidina Abdullah bin Salam, ya, salah seorang daripada orang Yahudi yang berpegang dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Ada kisahnya
dalam ayat 100. Tadi kita baca ayat berapa? Hilang lagi. 112. An-Nisa pula. Tadi ayat berapa? 110, 111, 12. Ayat 113 kita tak sempat baca. Ya, bagaimana ada orang Yahudi yang selamat daripada kehinaan ini. Allah kata bukan semua daripada mereka itu sama. Nah, ada yang mulia, antaranya Abdullah bin Salam dan beberapa sahabat yang lain. Apa kisah mereka? InsyaAllah kita takutkan minggu hadapan dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan menyebut nama-Mu, Engkau yang Maha Pengasih, Engkau yang Maha Penyayang, Engkau yang Maha Mulia lagi Maha Pengampun, ya Rabbal Alamin. Segala puji-pujian hanyalah milik-Mu, ya Allah. Engkau lah Tuhan sekalian alam. Engkau lah yang menjadikan kami, Engkau lah yang memiliki diri kami, Engkau lah yang menyediakan rezeki yang sebanyak-banyaknya untuk kami. Kepada-Mu kami kembali nanti, ya Allah, pada saat yang hanya Engkau ketahui. Jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang benar-benar beriman terhadap-Mu, ya Allah. Jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang soleh, yang senantiasa mengejar keridhaan, yang senantiasa merasa cemburu dengan keadaan diri kami ini, ya Allah. Kami mengaku di hadapan akan kelemahan kami. Kami akui kelalaian kami. Kami akui betapa kami terlalu jauh daripada mendapatkan keridhaan-Mu, ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami. Ampunkanlah segala kelalaian dan kealpaan kami. Bersihkanlah hati kami ini, ya Allah. Padamkanlah segala bentuk kehitaman yang mencemarkan kitab catatan amalan kami ini, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kami kekuatan, kesungguhan dan keazaman untuk terus berpegang teguh dengan agama-Mu, ya Allah. Untuk terus melaksanakan segala perintah-perintah-Mu, untuk meninggalkan apa jua larangan dan tegahan. Pandanglah kami sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiada daya dan tiada upaya kami, melainkan hanya dengan mencari keridhaan-Mu, ya Allah, melainkan hanya dengan bantuan dan pertolongan-Mu, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, rapatkanlah hati-hati kami ini. Siramilah hati-hati kami dengan perasaan kasih sayang dan kemesraan di antara saudara. Ya Allah, ya Tuhan kami, luruskanlah pendirian kami, tetapkanlah pendirian kami, dan kurniakanlah kemenangan kepada kami untuk mencari kesejahteraan di dunia dan juga di akhirat nanti. Telah terlalu banyak kami menzalimi diri kami sendiri. Seandainya Kau tidak ampunkan kami, sekiranya Kau tidak merahmati dan tidak mengasihani kami, nescaya bermasuklah kami dalam golongan hamba-hamba-Mu yang rugi, ya Allah. Oleh itu janganlah mempesongkan hati kami setelah Kau kurniakan hidayah dan petunjuk-Mu kepada kami. Ampunkanlah dosa-dosa kami, ampunkan dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Rahmatilah mereka seperti mana mereka bersusah payah mendewasakan kami semenjak kecil kami dahulu. Andai kata ada di antara mereka itu yang masih hidup, panjangkanlah umur mereka di dalam keredaan, panjangkanlah umur mereka di dalam kesihatan dan kesejahteraan. Lindungilah mereka daripada segala bentuk kejahatan maupun keburukan. Namun seandainya kalaulah ada di antara bunda ataupun ayahanda kami yang telah terlebih dahulu kembali kepada-Mu sebelum kami, ya Allah, di dalam rumah-Mu yang penuh dengan kemuliaan ini, kami menadahkan kedua belah tapak tangan kami, memohon pengampunan, rahmat dan juga kemuliaan daripada-Mu, ya Allah, untuk mereka berdua. Ampunkan segala dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan semasa hidup mereka dahulu, ya Allah. Lapangkanlah kubur-kubur mereka itu, hiaskanlah kubur mereka dengan cahaya-Mu yang paling indah. Jadikanlah kubur mereka bagaikan taman-taman syurga-Mu. Janganlah pula sebaliknya Kau jadikan kubur mereka seperti lubang neraka-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, berkatilah umur yang sementara ini Kau pinjamkan kepada kami. Berkatilah segala bentuk rezeki yang Kau curahkan ke atas kami. Berkatilah ilmu dan pengetahuan yang Kau hadiahkan kepada kami. Berkatilah kehidupan kami di dalam keluarga kami bersama-sama dengan orang-orang yang kami kasihi. Berkatilah kehidupan kedua orang tua kami. Berkatilah kehidupan pasangan hidup kami. Berkatilah juga kehidupan anak-anak dan keturunan kami, ya Arhamar Rahimin. Kurniakan kami kebaikan di dunia, kurniakan juga kepada kami kebaikan di akhirat nanti. Lindungilah kami daripada kemurkaan-Mu, ya Arhamar Rahimin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sehingga kita bertemu pada minggu hadapan, insya-Allah. Ada ni soalan yang sampai pada saya pada mula kuliah tadi, saya tak sempat jawab, saya simpan minggu depan.